dalam kitab fiqah disebut, jika ada dalam majlis walimah ta'urus itu unsur kemaksiatan, haram pergi. Tuan mengaji macam tu kan? Ada unsur kemaksiatan. Dulu masa kita datang sini, kita kata pelamin. Tu maksiat lah. Lah orang tak pakai pelamin lah. Orang tak pakai pelamin. Pengantin perempuan pula tuan-tuan. Allah. Ni. Bibir merah bak delima. Laki cantik lah. Pakai jubah dengan. Pakai jubah tu lah. Laki pakai jubah. Pakai pihak. Oh. Ada syal. Oh syal. Pengantin lagi. Sempoi kan lah. Ni pengantin perempuan. Ni gencu ni tuan-tuan. Oh. Duk mulut ni. Keren. Tudung pula pendek tuan-tuan. Allah. Satu Jabal Uhud, satu Jabal Pemana. Dia duduk sebelah-sebelah lah Jabal pun. Ha? Tu bukan maksiat. Yang tu bukan maksiat. Ha? Boleh tuan-tuan, nampak-nampak macam tu patah balik. Tuan rumah nak, eh, pasal apa patah balik? Maksiat. Berani tak tuan-tuan? Berani tak kau? Ha? Tuan-tuan, berani tak? Tak berani. Pada ketika seorang perempuan ditanggalkan tudungnya oleh orang Yahudi, kemudian sahabat pergi bunuh Yahudi itu. Nampak? Yahudi bunuh balik. Rasulullah kepung dengan 70 pasukan. 700 orang ke apa? Nampak? Pasal aurat ni. Mempertahankan aurat seorang Muslim, Muslimah. Tentang macam mana yang kita kata kita boleh masuk syurga Allah dengan isteri kita pun kita takut tuan-tuan. Dengan isteri kita pun kita takut. Kita tak takut neraka Allah, kita tidak takut jahannam, kita tak takut akan azab Allah. Yang Allah sebut dalam surah As-Sajdah. Apa dia? Wa ammal ladzina fasaku fa ma'wahumun nar kullama aradu an yakhruju minha u'idhu fiha wa qila lahum dzuku 'adzaban nar alladzi kuntum bihi tukadzibun. Hak dulu hang dustakan. Engkau tak percaya ayat aku, kau dustakan ayat aku, kau membohong. Aku dah beritahu dah. Kan dalam surah Al-Ahzab kan, labuhkan tudung-tudung tentu saat kan, An-Nur kan, saya komus Quran ada sini, tak apa duduk depan. Kalau Allah Ta'ala kata labuh, labuh lah. Allah kata labuhkan tudung, maknanya bawah daripada dada. Yang kita lawan ni bukan suami kita, yang kita lawan Allah Ta'ala. Kita pula sebagai suami pula, kita relax je. Isteri kita pakai tudung tiga segi. Elok dia letak belah ni apa tu. Dia bagi keluar hak tengah. Suami relax. Tentang Nabi sebut ad-dayus la yadkhul jannah. Laki-laki yang dayus tidak akan cium bau syurga, tidak akan masuk syurga Allah. Tuan-tuan, yang ni Allah Ta'ala. Ni bukan yang cakap ni Ustaz Nizam. Perintah daripada Allah. Kalau kita lawan, kita lawan Allah. Kita lawan Rasulullah. Kita lawan iaitu yang mencipta kita, iaitu Allah Rabbul Jalal. Yang ni kita kena hati-hati tuan-tuan.